Allah la ilah. Berarti mati. Dia hak waris pada hadis tu iaitu kalimah syahadah la ilaha illallah. Kan hak tu tupu kepada waris, mana tupu daripada kepada bagi hak datang daripada hadis. Iaitu maksudnya lafaz hadis man kana akhiru kalamihi fid dunya la ilaha illallah dakhalal jannah. Nah, siapa-siapa adalah akhir perkataan. Moga kita ni gak jak daripada kita boleh berkecek pak hari ni pak mati berkecek banyak tak tahu tak banyak mana berkecek. Akhir sekali mana berkecek pak akhir sekali. Lepas dia tu tak ada berkecek dah. Nah, di mana man kana akhiru kalamihi, siapa-siapa adalah akhir perkataannya. Suk perkataan dalam dunia ni hanya nak tinggal dunia, suk dengan la ilaha illallah. Lepas kata hak tu tak ada kecek apa dah lah. Ada kecek apa sama ada duduk lama seminggu pun, lepas dia kata tu jadi kerah, tak boleh nak kecek. Kerah tak ada kecek-kecek seminggu pula yang nak mati pun panggil akhir kalam lah. Bukan nanti la ilaha illallah kong. Ha tu buat akhir semua tidak. La ilaha illallah ada kecek-kecek rata-rata. Jadi tak ada nak kecek. Pas seminggu sebulan pula duduk dengan kerah kong, tak ada kecek apa. Nanti namanya akhir kalam dengan la ilaha illallah lah lah. Sebab tak ada kecek daripada tu. Jawab dia dakhalal jannah, masuk ia syurga. Masuk ia syurga. Haa tu. Bukan mafhumnya orang tak suk mulut dengan hatu tak boleh masuk syurga. Bukan. Haa sebab maknanya khobar. Khobar orang suk mulut siapa-siapa suk mulut dengan hatu boleh masuk. Masuk ia syurga. Artinya masuk ai ma'al faizin ma'as-sabiqin. Boleh masuk sekalinya orang awal. Boleh masuk sekalinya orang hak dulu. Kelebihan dia suk mulut nak tu boleh masuk dulu. Orang hak masuk dulu orang kedebel-kedebel lah yang masuk dulu ni. Kita ni orang perah ya. Orang perah biasa masuk ke dia lah. Tapi nak kena kelebihan suk hak tu boleh masuk sekali dengan orang masuk dulu. Ayat kita. Tidak nafi bahawasanya orang tak kata apa pun boleh masuk surga semua kerana umum hadis man mata wa huwa yashhadu an la ilaha illallah dakhala al-jannah. Siapa mati hal keadaan dia mengucap yakni mengaku dalam hati makna la ilaha illallah, eh? Orang tu mati dengan kelimah tu lah, dengan makna tu lah masuk syurga semua. Tak ada tak masuk syurga sekalipun maksiat masuk syurga. Patut hadis tu kata masuk syurga orang pesuk mulut la ilaha illallah arti boleh masuk sekali dengan orang dulu. Ayat gitu takut dia pahal kata orang tak suruh tu tak boleh masuk dah. Nah, tu dia. Pas tiba-tiba main musyikit ada kata Allah Akbar. Tak apa juga. Nah, tapi tak masuk dalam zuhir hadis saat ni. Zuhir hadis ni la ilaha illallah. Lepas tu dia panggil lafaz takbir. Tapi walau bagaimanapun sebut dengan nama Allah juga. Ada orang tu Allahula. Mati. Eh? Ada juga Allahula. Mati. Apa nak kata? Tak ada apa. Ya orang mukmin. Ya orang mukmin. Apa tu pergi mati betul lah. Hana orang tu bak berkecek dah gisuk kat tu. Dia apa kat tu nyawa pergi dulu. Pegal dah pegal Allah satu. Dah pegal dah. Tapi ya kita tu kah tak ada nafas dah juga. Dah. La ilaha. Tak agak. Hamula semula tak suk apa kali. Ya, nafas tak agak. Tapi bukan punah pegangnya. Nah itu je. Kalau orang pegangnya punah kata 40 kata pun tak yati duk la ilaha illallah tu tak percaya ni orang nafik tak yati gitu lah. Tapi walau bagaimana sekalipun nah setengah-setengah ahli sufi seperti Imam Syibli kadang-kadang dia zikir dia tu sekali-sekala makam dia tu lah makam dia. Dia zikir Allah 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 Allah. Ada yang tanya kenapa tu tak kata la ilaha illallah ya takut-takut mati tak ada sebut Allah. Eh? Allah lah Allah. Allah ikut mati dekat Allah, mati sujud ke dia Allah. Allah Allah nak mati biar nak ikut dia Allah. Allah mati dah Allah. Dia nak situ ya tu.
Kalau la ilaha illallah, tak ada Allah ni, mati aku takut mati celah tu. Tu makam orang tu pasal hakikat jadi sila ke Tuhan dah oh ni kah. Eh? Ya supaya orang ada asyik mabuk rindu kepada orang, tak nak kata banyak pakai ambil sepatah. Ya mabuk ke saya nak semua. Tak ada nak kata. Tu dia. Nak apa dah tu? Tengok ke apa-apa ha, itu ber tu. Tu nak tu. Tu dia. Tak ada nak kata hal lain dah. Nah, apa orang lagu tu kita nak kiyah untuk ramah tak boleh dah. Kita nak kiyah ramah tak boleh. Dia tengah duk mabuk. Ha, ni pun sepatulah ya orang asyik lah. Ya orang asyik da'ah pada Allah. Seolah tak ada, tak ada nak la ilaha illallah. Tak ada pakai Allah, Allah, Allah. Ha, masa tak ada, tak ada. Gitu. Dia panggil asyik. Nanti Imam Syibli. Rahimahullah ta'ala.